Anh ta lá 10. Hey guys, welcome back to my channel. So, siapa kat luar sana yang belum subscribe, tolonglah subscribe. Dan siapa kat luar sana yang belum follow IG aku, dimintalah follow. Walaupun hari ni pakaian aku macam pekerja Maybank. Kan macam pekerja Maybank kan, tudung hitam, baju, jaket warna kuning, like literally like, hai, selamat datang ke Maybank. Boleh saya bantu cik? Sama tak? Okay. Oh, tersedak weh. Okay, so hari ni aku nak buat macam panas lah, berpeluh tak? Kau nampak tak aku berpeluh? Okay, so hari ni aku nak buat reaction aku tentang TikTok. Ha, ceng ceng ceng. TikTok, apa tu TikTok? Cik, takkan kau tak tahu? Kau orang lagi tahu daripada aku kan? Aku macam baru nak tengok reaksi kau. Reaksi dekat TikTok. Bukan reaksi lah, aku nampak satu video dekat Twitter ni macam TikTok cringe. TikTok. So aku macam nak buat reaction, video reaction. Kau nak tengok tak? Okay, let's start. Kenapa dia lari doh untuk laki dia? Laki dia doh, kenapa lari depan laki dia? Ya Allah, itu literally aku kalau tengah menyapu kan, tiba-tiba aku nampak lipas, memang aku melompat macam tu lah. Tapi ni laki kau konyong. Ya Allah, apa? Okay, next. Happy Chinese New Year. Inilah TikTok yang aku nak tengok. Macam kreatif gila. Walaupun aku tahu dia punya proses macam, aku tahu mungkin ada efek dalam ni yang boleh buat, tapi macam wow. Bukannya video yang macam bergelik-gelik macam kadang ada tu semua, tapi ni macam literally a whole new level. Okay, like, bro, you are creative man. Cool. Oh my god, that is nice. Video dia macam ni, dia macam ala-ala macam Sofian K tu kan. Ha, memang kreatif gila aku. Like, oh my god, best aku bagi love dekat dia. The Alan Ritzky. Okay, jap, aku tu nak komen benda tu. Kenapa dia jeli lidah tu tiba-tiba kan? Oh, dia mesti tangan orang lain kan? Eh, tangan dia kan? I knew it, bro. I knew it. Oh, it's so sad. I feel you, bro. I feel you. Light in magic. Mesti kreatif juga kan? Ya, aku pun boleh buat kalau macam tu doh. Like tiba-tiba. Lai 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 lai. Lai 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 lai. Macam mana? Oh.
if you cannot be with me, just go and leave me. Did you think me what is this? This is heart, not terminal. Terminal? Not bus station. Bus station? You just can go and come. Huh? No. No, no, no. This is my heart. Yes, yes, your heart. This is my heart. Yes, girl, that's your heart. Do you understand? Yes, I understand. You cannot do like this to me. No, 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 no. No, girl, no, no, no. Kau beritahu aku siapa yang lukai hati dia dengan kata hati dia bagi ke terminal bus, bus station. Siapa yang buat tu, eh? Tak apa. Tapi kenapa bus station dengan terminal bus? Kenapa tak, apa, terminal taksi ke, apa, airport ke, LIE ke, ataupun airport? Kenapa? Kenapa? Bus. Ni kenapa teacher tandas tu? Wow. Makcik tu punya energi lagi power, lagi kuat daripada aku. Pakcik ni cute lah. Tapi... Cute. Weh, mak siapa ni doh? Walau kurang macam Nilah dia. Bak kata orang Nilah dia. Baliklah kampung tengok mak tu buat apa. Ni mak kurang main TikTok ni weh. Mak siapa ni baik dengan aku? Ya Allah, tapi comel. Eh, tapi kan aku tak dapat bayangkan kalau korang macam tiba-tiba macam, okeylah contoh macam aku call mak aku. Macam hello, assalamualaikum mak. Mak tengah buat apa tu? Pasal mak kau pun jawab, "Ah, kejap geng. Jangan ini sambung TikTok, okey? Ha, mak tengah buat TikTok ni. Kau nak apa kau call mak? Kau bayangkan tak? Kau boleh bayangkan tak feeling korang bila korang dapat tahu, "Hah? Mak main TikTok? Why? Aku pun tak main. Mak, adik pun tak main TikTok, mak. Mak main TikTok ke?" Ha, bayangkan tak? Okay, I'm not going to say anything about this video. Next. Seriously? Oh, impressive. Okay. Ya, aku macam nak try pula tips ni. Korang, okay, korang, kalau korang suka video ni, korang komen dalam video dan aku cakap, "Farah, try lah buat life hacks dekat TikTok, mana tahu berjadi ke apa ke." Kalau korang nak video macam tu, korang komen dalam below, okay? I'll do, okay? Apa kat leher dia tu, doh? Gelinya aku. Lipstick ke apa tu? Girl, you try so hard nak tunjuk dekat orang yang kau ada apa, love bite.
It doesn't look like a love bite. It looks like lipstick. What? Next. Weh, aku macam nak bagi tepukan yang gemuruh lah kat makcik ni. Aku sendiri pun tak tahu macam nak guna TikTok. Dan dia tahu macam nak guna TikTok. Aku macam salute makcik. Salute. Everyone emo about the many deaths caused by Wuhan virus. Alright. Meanwhile, the Wuhan virus. Girl, why? Aku rasa macam Wuhan ni sejenis penyakit. First, nama virus tu bukan Wuhan virus. Nama virus tu coronavirus. And kau, ya, aku rasa macam tak sesuai lah kau nak buat lawak pasal benda ni. Like seriously though. Oh? Ah, don't tell me dimple tu jadi kot. Seriously? Oh. Eh, seriously though. Kau tahu tak, kat TikTok dia banyak gila life hacks yang korang boleh try tau. Aku masa jumpa video ni kan, aku rasa macam like wow. Boleh ke buat macam tu? Aku rasa macam aku pun nak try tau. Oh. Ada dinosaur dekat Wok punya website. See, benda-benda macam sangat interesting tau. Mm-hmm. Oh. So cute. Kau kenapa? Siapa buat dia ni? Allah. Next. Oh, I like. Nice. Ucok. Aku kenal. Aku tahu Ucok ni. Ucok ni yang dia ada buat banyak video kan dekat YouTube last time. And dia pun ada macam berlakon juga kan. Aku suka dia macam okay lah. Macam cool. Cik, dia gagal. Smart. Nice bro, nice. Wih. Anak dia ke tu? Astaghfirullahaladzim. Serius. Wih, anak kau kot. Aku yang risau pasal anak dia. Ya Allah. How to get more ice cream from IKEA. Okay, letak shilling. Coin. Oh! Push the cone up a little bit. The machine signs wait. Seriously? Is it really working? Siapa suka mengalah juga? Geli do, ya Allah. Okay guys, that's all for this week. Thank you for watching this video and don't forget to like, subscribe, turn on the notification button and don't forget to follow my Instagram. Follow lah Instagram aku. Okay. Sekian itu saja daripada pekerja main bank anda semua ya.
Satu kombinasi yang tak bagus saya warna ni. Okay. Okay, last see you guys next week. Bye.